I'm happy-go-lucky. I'm an easy person. I'm more into myself. I limit my circle. I don't have that big circle of friends. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya nak bagi tahu pada semua sahabat-sahabat, saudara mara, sahabat handai yang menali bekas suami saya, Muhammad Rizwan bin Hashim. Beliau telah kembali ke rahmatullah tadi. So, buat siapa yang melawat jenazah, beliau masih berada di HKL. Dan selepas ini saya akan update di mana beliau akan dikebumikan. Saya mohon kepada semua, siapa yang ada hutang sama arwah boleh terus hubungi saya dan ampunkan, maafkan beliau. Assalamualaikum. Pemergian Allahyarham amat dirasai oleh semua lapisan masyarakat kerana sifat beliau yang mudah didekati. Kami ingin merakamkan salam takziah serta mendoakan semoga roh ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.